Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Okay, so lama saya tak bersiaran sebab tak ada benda guys nak buat. Saya pun tengah mengumpul barang ni untuk upspec motor ni. Ada beberapa lagi barang yang tak cukup, biasalah guys. Benda makan modal kan. Okay, so untuk motor ni tak ada update terkini. Just saya pinjam rim Y Suku ni sebab spoke rim 125 yang engkai tu saya nak repaint. Okay, so kat sini ada motor kawan saya yang saya nak buat untuk tukar timing chain, adjust step pad, untuk adjust bahagian situ lah. Okay, so untuk motor saya kali ini, saya ada beli barang, ya, ini seperti dalam tajuk lah. Okay, RPM meter. Lepas tu kita ada wire lah untuk sambung-sambung. Okay, jom kita unboxing barangnya dulu. Okay guys, so inilah meternya. Meternya saya beli daripada China, lambat sikit lah. Okay, so ni design dia seakan-akan lah macam Koso. Okay, kenapa tak beli Koso? Saya dah cari kat Shopee lama guys, memang tak ada. So sementara tu saya pakai je lah yang ni dulu lah. And nanti kita tengok lah kalau ada rezeki, kita tukar lah. Okay, sebab yang ni pun lawa juga, dia seakan-akan lah macam Koso. Okay, so kat sini dia ada 5 wire yang nanti wire ni kita akan joinkan. Lepas tu kita ada connector. Connector ke panggil ni, saya pun tak arif sangat. Okay, so ini untuk nak join. Okay, lepas tu of course kita perlukan wire lah. Wire saya beli 2 meter. Kita tengok macam mana nanti. Okay, so untuk pertama ni, ini wire yang kuning hitam ni adalah wire RPM guys. Okay, kalau korang tengok dia kuning hitam RPM. Yang ini wire lampu yang akan kita sambungkan kat sini lah. Okay, saya pun tak faham sangat. Saya tanya-tanya kawan tadi, dia dah tunjuk lah macam mana nak pasang. Okay, so wire ni yang panjang ni kita akan potong. Okay, kita akan potong, lepas tu kita akan joinkan kat sini. Okay, nanti saya bagi tahu wire yang mana. Okay, saya potong dulu. Okay guys, so tadi setelah uji kaji, settle lah. Okay, so dah hidup. Okay, so dah hidup. Cuma tadi saya minta tolong kawan saya. Kawan saya kata wire ni tak sesuai guys, pasal terlalu besar. So kita tukar wire lah. Okay,
kita tukar. Cuma wire yang ni saya sambung direct ke coil. Okey. Ha, nanti saya explain lah. Okey. Bagi saya tukar wire dulu yang lebih kecil sikit. So macam saya sambung dekat wire coil plug tu. Okay. So kita ambil kat sini ada wire putih dengan hitam. Okay. Yang putih kita sambung je dekat putih ni. Saya malas nak potong-potong wire. So kita buat macam ni je lah. Kita masukkan dalam clip ni. Okay. Lagi satu kita masukkan dekat hitam ni lah. Lepas tu kita masukkan ni. Okay, so kita try lagi sekali. Yang putih ni, wire putih ni, ni wire putih kita sambung dekat sini. Wire hitam kita sambung sini dekat Swiss. Yang ini dekat sini. Okay. So kita tak boleh bagi dia touch guys. Jangan bagi dia touch. Okay, so sekejap saya tutup lampu. Okay, saya pun pelik ke mentol ni memang kat bawah je, kat atas je kot, kat bawah tak ada, tapi tak apalah. Okay, kita off, tutup, bila on dia nyala. Lepas tu kita try start. Hidup
dah boleh tutup. Cabut balik. Sekarang ni kita bagi saya fikir dulu nak letak kat mana meter ni. Okay, bagi saya fikir jap. Okay guys, so setakat ni saya buat macam ni dulu. Okay, nanti ada masa saya buatlah bracket ikat dekat sini. Bukan saya tak nak letak kat sini, tapi RPM ni saya nak tengok. Jadi kalau kat bawah ni susah sikit nak tengok. Temperature ni pun kadang-kadang saya tak nampak. Okay, so macam wire saya selitkan dalam ni. Okay, masuk dalam ni. Lalulah, okay. Macam yang saya bagi tahu tadi, saya masukkan dekat coil plug punya wire dengan kat wire kunci lah. Okay. Wire putih, coil plug tu, nanti saya ambil gambar. Korang joinkan wire putih dengan wire hitam tak silap. Lepas tu, yang kat kunci ni, korang ambil yang warna coklat atau warna hitam tu, korang joinkan dengan wire warna hitam. Yang bawah ni hijau. Hijau dengan putih. Atas ni hitam. Okay. So, itu je lah. Rasanya tak ada apa. Dah pukul berapa dah ni? 11 dah. So, saya pasang-pasang dulu. Esok pagi saya sambung. Okay guys, so motor dah siap eh. Semalam saya dah siap pasang-pasang. Dah buka ku 12 dah. So, saya tak adalah buat video. So, pagi ni nak pergi kerja. Saya tak pastilah lampu dia memang kat atas je ke. Tapi, saya tak tahu lah macam mana. Ke memang macam ni kot. Takpelah. Yang penting kita boleh nampak meter dia tu je. Okay, so kita start eh. Motor saya ni saya masih tak dapat lagi. Pagi-pagi tu start terus hidup. Mesti nak kena tahan timing tu. Dia dah okay sikit nanti baru boleh lepas motor dah. So far meter okay eh. Dia sebenarnya kalau korang nak sambung ke CDI pun boleh. Saya ada tengok orang buat video kan, dia sambung wire ke CDI boleh juga. Tapi saya saja je ikut coil plug. Next nanti saya akan ubah dia punya kedudukan dia. Nanti time tu lah saya buat wire ke CDI pendek sikit. Yang ini panjang sangat nanti wire nak sampai ke bawah tu kan. So ok lah, saya rasa video pun sampai di sini je. Korang nantikan lah update ataupun episod akan datang lah, sama ada Y15 ataupun Kelsey. Saya tak tahu lagi nak buat apa. Okay, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe, share dan komen. Saya jumpa korang di lain video. Assalamualaikum.